Fun time with me. Hewan berdasarkan makanannya. Herbivora. Angsa. Ayam. Badak. Banteng. Belalang. Domba. Dugong. Gajah. Iguana. Jerapah. Kakatua. Kalkun. Kanguru. Keledai. Kelelawar. Kerbau. Koala. Kuda. Kudanil. Kumbang tanduk. Lebah. Marmut. Merpati. Monyet. Nyamuk. Rayap. Rusa. Sapi. Tupai. Ulat. Unta. Zebra. Karnivora. Anjing. Anjing laut. Bangau. Bebek. Beruang. Buaya. Bunglon. Burung hantu. Capung. Cicak. Elang. Flamingo. Gharial. Gurita. Harimau. Hiu. Kadal. Kalajengking. Katak. Kepik. Kerang. Komodo. Kucing. Omnivora. Burung. Burung unta. Gagak. Ikan. Gorila. Kecoa. Kepiting.
kunang-kunang. Kupu-kupu. Kura-kura. Lalat. Landak. Lobster. Mengat. Semut. Serigala. Tikus. Sampai jumpa lagi.